marasam kerang anoy. Namai kota te bega anoy raki ta. Kota te bega anoy. Eme irang anoy. Anoy rape. Pasu ngawal lang mana te chati dia. Te chalu. Kuno pagi pro mana he? Cikgu mekiki ke he? Aku mekiki ke ni. Harau, apa tu? Mumbai ada ya. Mumbai lu, nak harau lu, macam dah he? Pesan dah he? Pro harau lu, macam ni pokok apa dah he? Namai pula sam sahaja ni he. Hangsa mana harle? Hangsa mana ayat? Penuh nak kai suai kole? Penuh nak ning dua harau hang? Penuh wang pel hang ke? Ning pakai kole? Kedai perai ke harau tu cium di neraka? Karena Jadi kedai perai ke harap dah kira dah zau, dia bermula sedu anu wang per isu Krista tadi kecam beket bangsam kolor, mak. Ayah menado penirau bangkam le, penirau ke Buddha le soma, Krishna le soma, penirau bangkam le, penirau lungki ke penirau bangkam le. Lepas tu anu wang per isu Krista dua he, bayar belogak kunci, bayar bantadi lepas tu he. Belum tiga piye perole ni, ni lala, perole ni, Yesus Kristus itu membayar belua he, apa sangnya rolong, membayar dah karena belum tiga piye bawa perole, perole ngomah, belum kemau mereka, perole he, mana tu kan, panah he, rol bum tadi dia. Saya wah saya dah kena paring juga di kau, ring juga di kau tinggi tadi dia apa pro di kau, hey, cuy, pro di kau. Sini ada mai anu ini kahen di mana, anu wang tu, anu rafu, pasai dah harulung kiki, bayar dah kena. Apa kecang beli, pro bermacam la rey, pro la rey, kedai perai ya harau, pro ber. Bayar belu apa sang bayar dah, karena perawatai di bawah, surai di bawah, anu orang pun Yesus Kristus tahu ni, noy perahu kena ring surai di sini, ring surai bawah ini, kau noy, di posisi nak rakit dekau, nama anu rakit dek, leh dek, nah rakit yang malang dek sebenarnya, anu orang pun Yesus Kristus, pa, pasum bayar belu itu, pa lang pasum ne, after 3 days, pa. 3 days, jangan je bawa ringju lagi. Ringju berarti mempunyai nama. Ani observe dekam. Nanggu, lalanggu berdei tu mah? Nanggu berdei tu, bukan mah? Ringju tadi berarti mempunyai siapa? Hanggai, ani apa ringju tadi bermaile? Bernama observe dekam. Tadi pernah nombak lang berpel. Mau makan nombak kule berin dia ke wang cai ber Thomas bernama kau. Ia berpihge guzal dia di ber. Papa dia gusar dia di bawah, jadi papa nongre di bawah. Cepat zam, abah ni dayto makto na yang nombakule. Cepat ber. Yesus Kristus tu paling tu dah kepala. Dayto sing, lu betul ni. Rangko tu ni. Papa na ring tu dah bisa. Hamang ni mak, karena papa pun sing ber. Cepat ring tu dah ni. Cepat jadi ni mak tu Kristen mak ngah hering ambek. Mak ni. Kadai perega mi itu cai mampu kuga cai Hindu merapu ramai tu cai karena anu ini nama Kristen mahangnya dilang macam ring sudah juga harau perodi lah apa perodi macam ni kalau belum apa sangka karena perodi macam ni karena nama anu ini apa tu macam ni anu ring gambar anu itu pergi dilang dah sa ring sudah juga ring sudah macam ni nama ring sudah macam tinggi tu juga Easter Sunday, si posin, nanti nama Kristen itu ya na, Yesus ring tu dah, mai tu na observe Sunday, nak, noy.